Beli breakfast. Tak payah beli breakfast hotel. So breakfast hotel biasanya lebih kurang sama je. Hari pagi kita naik motor cari breakfast. Start angin. Jom breakfast. Malaysia. Nasi kerabu kampung, kerabu biasa, langsung, kamuk ayam, kamuk daging, nasi lemak, nasi ayam, nasi goreng bacang, nasi bubur gitu. Pulut ayam, pulut daging. Pasaman ayam, kau dia goreng goreng. Nasi goreng ayam. Nak laksa lah satu. Laksa. Laksa. Nasi ayam. Kan? Cakap Melayu je kat sini. Ya, nak pergi mana? Naik boat. Tapi sementara tu kita naik Hilux dulu. Kita naik Hilux dulu. Naik lori, dek. Dek, macam benda dek naik, dek. Lori pula, dek. Kita naik. Naik lori. Lepas tu, kita nak naik boat. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ni baik je ada di Malaysia hari ni. Masih masuk. Masuklah. Dia naik apa ni? Jadi Leo naik lori. And you have a ticket na? Ticket this one, same. You Saya have it? Yes, yes. Ada refreshments. Ada air. Kita lepak-lepak tunggu kat sini sekejap. Ya. Leo. Dah buat apa? Dah urut je. Leo, apa Leo kena promise mami? Promise jangan yak. Okey? Kita nak naik boat ni. Nak naik boat. Jangan yak. Boleh? Boleh tak jangan yak? No. Okey? No. Macam mana mami nak basuh kalau atas boat? Okey dah. Sudah ke banana cake? Banana cake. Banana cake. Banana cake. Banana cake. Hah? Awak ni semua benda awak makan. Banana. Banana Cake. cake. Banana. Ya Allah. Banana cake. Fruits. Nak watermelon. Tak. Ada. Jadi saya asik. Nak pergi mana dia? Naik boat. Mana boat kita? Cantiknya. Kat sini cantik lah. Dia naik apa? Naik boat. Tu kita nampak dah. Jom. Boleh dangan tu, boleh dangan. Kecil tu kan.
minutes until we reach PP Don, guys. We might spend a little bit time on the boat today. I'm sorry that we cannot go faster, but we're gonna go chill, right? Enjoy, grab some drinks, sit chat. You ada? Yo, mana kakak? Mana? Kakak nak ikut? Tak ikut pun. Pasal dia. Local profitable industry harvesting sweetless business. You can find it anywhere, like in 7-Eleven, they call business soup. But it'll be like hot, not that hot soup, it's like cold soup. Yeah, you can buy it from the 7-Eleven, it's like the British spot. This can be people, they allow us to walk inside the cage as well, but now it's private area, because they do some business in the cage, right? Not to get the business.
Daddy Ming, nampak Daddy Ming. هي تشوي طفاحيات. صار بيقولوا لنا بواحده. Mami jaga. Okay. الصوت عملي بابا. Lia. سين. طالب روح له من الناس انت اخذ لي بطه. ها؟ في بطه من الناس. يس يس. Saya nak pergi jauh-jauh. عسول ليش طلعت؟ تعال تعال في بطه من الناس. تفل. اوكي اوكي. Yeah. Bye bye. قاعد يضرب البطه. عسول. Dia nak gana. يلا بابا انزل الماي حلو. Oh, sorry. يلا سو 1 2 3 يلا 1 2 3 جو. وين حق البطه طالب؟ Bye bye. ما قال ولا. Yo, jangan buat Daddy. Yo, jangan buat Daddy. Sayang punya tak ketat ke kat bawah tu sayang? Hai. Yo, ni bukan swimming pool. Mami ready towel. Malu. Dah siap mandi dah? Ya, Leo pergi swimming. Mami tak nak swimming. Mami malu. Nak ambil lah. Living the beach life. You can snorkeling like closer to the mountain. There's some corals. There's a small cave there. Where's your life jacket?
tudungnya. Ya, put. Ada lampu. Bersih toilet dia. Hai, cakap hai. Hai cakap. Hai datang. Hai datang. Hey, hey. Ya, dengan dia. Ya, mango sticky rice kita. Nampaklah sedap, rasa tak tahu. Sudah. Try. Pad Thai Dulu. dengan menjual punya tembikai. Ya. Siap bagi toys untuk main. Mas seronok lah budak ni. Kata. Dapat toys. Dapat buang. Ya. Bang. Oh, thank you. Sure. Biasa. Ini ayah you. Ayam dia. Tapi jangan masuk itu. Nak ayam? Dia You makan. nak asyik ni. Tu tom yum. Ada tak makan tom yum? Mana itu? Dia panas. Bagi nasi. Dia dah Itu you. apa? Itu you. Terkejut. Apa yang terkejutnya? Dia nak makan dengan tangan ke dengan sudu? Nak makan dengan tangan ke dengan sudu? Ayam. Tangan. Okey, makan dengan tangan. This for you, Daddy. Mamanya. Dia duduk. Ni mama punya. Dia dah makan. Ini you-nya. Yes, you punya. You nak ni. Nah, mai bagi ayam kat dia. Ini. Sedap. Ini dah lah cik. Oh, ni ada ayam goreng. Ini dah ni. Ayam. Ni ayah you. Biu. Dia panas sikit. Nak. Duduk dulu. Dia panas sikit je. You nak ni. Duduk je. Ni. Yes. You nak ni. Ni udang. Dia panas sikit. Duduk lah. Okay. You nak ni. Mama rekod you boleh? You. Okey, makan nasi dengan ayam. Foto je dah boleh tak? Sedap tak? Tak. Makan. Bismillah. You dah rasa ayam. Dah cincang. You dah cincang. Jadi makan udang. Cincang. Kita ada Ni. ayam goreng. Tu apa? Udang. Celup tepung. Is it? Apa? Udang goreng. Udang Dan. goreng, tom yum dengan crab omelette. Is it? Oh, love. Nice. Laju. Berjalan laju. Uish, belakang. Masuk. Okay. You dah shoot ni. You nak duduk yang mana? You dah duduk ni. Mama dah duduk ni. You duduk kat tingkap boleh? Mana? Duduk sini. Mana you dah duduk? You takut dia nak duduk tengah. Ada TV. Ini dah duduk ni.
balik rumah. Bye-bye. Nah, you cakap. You nak balik rumah. Bye-bye. Bayu dari mama pipi. Bukan, you nak balik rumah. Bye-bye. Bayu dari mama.